Kita orang Melaka, kalau makan nasi biryani, mesti cari nasi biryani khas. Ah, khas biryani. Khas biryani ni ada dekat Melimau dengan ada dekat Jasin Bistari. Ajok. Selamat datang. Bulan puasa ni, kita ada menu baru. Tak sempat nak masuk dalam buku menu. Menu baru tu menu apa? Talam sekampung. Biryani talam sekampung. Biryani talam sekampung eh? Kampung lebih eh? Dah siap-siap lah nasi biryani. Lepas kita ada daging 1 kilo. Lepas tu ayam separuh. Daging 1 kilo eh? Oh, maknanya ni boleh makan berapa orang? Boleh makan 3-4 orang. 3-4 orang eh? Okey, kalau jadi kita nak try yang tu. Ah, ni buka puasa memang baik meh. Inilah dia, biryani talam sekampung kita. Betul-betul sekampung ni. Okey, terima kasih. Salad kita. Oh, ni salad eh? Okey, terima kasih. Air Zeppel. Zeppel eh? Oh, dia set dengan air sekali eh? Okey, terima kasih. Okey, so semua ni RM79.90. RM79.90 termasuk air, termasuk ni apa? Salad dengan nasi biryani dengan kuah-kuah ni semua. Ah, betul. Wow. Boleh makan 3-4 orang. 3-4 orang eh. Terima kasih. Jangan lupa follow. Alhamdulillah.